What's up guys? The workout room to now Golden, our trainer. Hey, what are you doing? Hello. Say what's up? All the shoot yang oleh video dan pay and hot handle yang udah buat link description. Kamu nulis apa ya? Kalau lek ke ngau tenun lagi ke shoulder, chest, ngalek chest, chest apa? Indul. Selain ini ada apa? Selain ini ya. Indul gini. Betul ke? Ini ke Beru. Beru apa kalau ini? Chest, betul, cardio. Oh, cardio. Oh, cardio. Chest boy. Chest boy. Fikrum him no? Ya, kan tu kata. Lek. Straight to the workout. Sama try to incline. Incline bench. Incline bench. Do the dumbbell. Dumbbell. It's nice. Hey, imbar pun tu nang. Hamu tu rogi. Only dumbbells. Fikrum ya teh. Lelek ni, cuy, lelek ke? Mereka direct doa rosang gitu. Kon, nak tak puji ni? Tak nak? Tak, masih yang faset. Dan hai faset. Yang pergi di mana pun hari last set yang pergi dalam kuai. Dalam petang dan pada pada ni. Tuna. Tuna. Yang ni tuh, pasal pun lewat. Wait. Hai. Baik, Dr. P. You like him. Kami nyam. Istai. Kami cuma. Aku boleh apa ni? Mari buat kami buat. Oh, baby. Hidup. Kau tahu kan ni sahaja. Tak ayam, dah juga ayam. Heavy on big chest. Nice. Nice. Lightweight. Last. Nice. 59, 60, 61. Mama, double speed, right? Kasih aman, soalan kata terkian. 2, 3, 4, 5, 6, 8, M 8, bet. Ooh, let's go. Easy. 1, 2, 3, 4. Lelelelele. Easy. Let's go. Yo, ini dah ye. Easy. Push. Oh. Last two. Damn, last two. Last two. You get soft. Next exercise. Penuh.
Hello, menu. Hello. Lala. Tentu udah di flat. Kateo, rice ball. Di kelai. Yes. Sang. Acua. Sebuah apa? Up on high everything. On step at your Hassan, Hassan. Chow. Easy, easy, man. Cut out. Mama nak dia habki ampe. Habki. Habki sesat. Form ni. Form ni mana? Ma ke form ni om dah. Kamu Kapi semua. Drop. Yeah, let's go. Yes. Nice. Yeah, buddy. Give it. Go home, boy. Yes. Asim up. Let. Ah, drop me, drop me. Oh, my God. Okay, what's next, bro? Spot. That struggle face. Daddy face. Wow. Woo! Woo! Lightweight. It's better than rocks. Hi. Hi. Ikan lebih kenapa? Jangan ada biam. Teh ini. Oper nyeri. Om, tau pernah oper ini? Ma, kamu tak kelam ke? Sini ber. Lateral. Si Vader umbra. Cũng tàu em cam hàng. Sao bảo anh
Fairness. Happy Bill Donkey. So Donkey. Mr. Donkey. Dua. I'm Donkey. Kelan agam. Ya aku kan begitu. Ya aku lah. Balasan dong. Di sekupi ya mah? Raja ini. Hamra kamu kurniat, jaina. So guys, sudah di shoulder with chest. Kata yang boleh try sabi. Ish. Ih, ini ada. Scoring, tapi itu sudah loh tar. Apa merinya? Berapa nyetu lah? Tatar, tidak. Isi. Tricep menyut, Tricep. Shhh. Pagman. Ini nih, Pak. Tiga time. Nice. Nice, let's go. Su. Nice, the next exercise. Nice. Much better. That's two. Nice, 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 stay back. That's it. Come on! That's the thing. Pantram. Pantram. Kanang, kamu ke anu. Oh, lapu kan? Pull to them. Pull us. Squeeze back. Hampel leg. Ngap tu, sana. See? Terus jaga mata dan jangan lewat nanti. Terus like, share, subscribe, komen jo. Ma, bye. Bye, menu. Bye.